hai, bertemu lagi bersama Pakcik DIY hari ini. Ya, okey, hari ini Pakcik DIY nak tunjuk selalunya kalau kita beli remote control kan. Remote control. Kadang-kadang kita tekan kanan tak boleh, kiri tak boleh, dia tak boleh corner kan. Itu selalu masalah yang ada. Dan sekali kita buang, kita beli baru kan. Sebenarnya tak perlu pun buat macam tu. Okey, untuk remote control ni sebenarnya kita boleh baiki sendiri. Okey. Contohnya ini, yang ni pakcik beli adalah lori tau. Dia lori tapi kita buka dulu semua sebab pakcik nak tunjukkan kat dalam ni. Okey. Ni bentuk lori, okey. Okey, lori remote control. So sekarang ni kita nak tukar dia punya kita nak check dulu kenapa dia tak boleh pusing. Lepas tu kita nak tukar bahan tu. Okey. So benda yang menyebabkan dia tak boleh pusing tu sebenarnya adalah dia macam speed tau, speed. Ataupun dipanggil 8 teeth. Okey, 8 teeth, 8 gigi. Ni dia bentuk dia. Kecil je. So kena tukar benda ni je sebenarnya, tak perlu pun nak beli baru ke apa. Benda ni murah sangat. Okey, harga satu dalam 50 sen 60 sen je. Dah terus boleh jadi normal balik RC korang, okey. So boleh tukar sebenarnya. Tukar je ni. Okey, so ini pun boleh nak dapatkan secara online, ada je orang jual. Okey, tak payah risau. Dalam online berlambak orang jual. So sekarang kita nak buka ni dulu. Okey, kita buka. Okey, kita start buka ya. Mula sekali buka dululah dia punya casing dia ke atas ni kan. Pakcik buka bawah sebab lama nak bukanya. Okey, buka dengan berhati-hati, jangan bagi ada patah semua Okey, dah buka semua tu. Sekarang kita dah dapat dia dalam keadaan bogel macam ni. So kita akan buka skru satu persatu Mula kita buka skru ni dulu. Ini antena dia tau. So hati-hati sikit. Okey. So ni dia punya litar dia. Ni mungkin lori ni laju sangat. Dah terlanggar apa hari tu kan. Sampai tayar pun tercabut. Terlampau laju. Okey. Okey, so sekarang ni nampak kat dalam tu, ini tempat dia kat corner, nampak ada bergerak tu. Okey. Dia tidak boleh bergerak sebab apa? Sebab benda ni dah pecah. Okey, dah pecah. So kita nak tukar dia, kita buka. Buka dengan berhati-hati. Okey. Okey. Kita akan buka ni semua skru ni. Jangan ganas-ganas sebab ni plastik. So tak boleh kuat-kuat sangat. Kalau kuat-kuat sangat lagi, ada yang patah nanti. Yang tu barulah kena beli baru. Bila dia tak boleh kemas. Okay, so angkat perlahan. Okey. Okey, letak sini. Skru pun kalau boleh jangan tertukar tempat lah. Sebab skru dia tu pun ada yang panjang, ada yang pendek kan. So hati-hati juga. So dah tengok situ. Kosong kan. So kosong ni lah kita kena gantikan dengan 8 teeth yang baru ataupun 8 gigi. Kenapa dia panggil 8 gigi? Sebab gigi dia memang 8 pun kalau bilang. Okey, keluar perlahan, jaga wiring. So kita, sebab ni dia tak perlukan apa-apa nak ketatkan dia. Dia just tolak saja. Okey. Tolak saja dia akan ketat. Oh, ketat betul ni. Nak tolak pun tak boleh. Okey. So cuba letak balik. Kena tolak lagi. Nampak dia tak cecah. Okey.
Kita masukkan balik. Masih juga tak cecah, kena dalamkan lagi. Mencabar betul ni. Dia kena ke dalam lagi. Dia memang ketat. Tapi baguslah ketat tu sebab dia nak dia akan pegang kuat supaya dia tidak mudah loose nanti. So tengok, kena masuk dalam sikit lagi. Sebab dia tepi sangat. Kalau jangan tepi sangat tau. Sebab kalau tepi sangat nanti dia cepat haus. Sebab dia ni lembut. Okey. Okey, boleh pusing. Kita tengok sini. Ni ngam. Dia tengah-tengah. Okey. Okey, dah siap dah. Dah tengah-tengah nampak tu. Okey, dia tengah-tengah. So sekarang kita pasangkan dia punya tayar dia. Okey. Ni memang agak mencabar sikit pasal tayar ni. Supaya dia masuk betul-betul lah axial dia tu. Okey, dah masuk. So jangan letakkan, sebab kalau letak nanti tayar akan tercabut balik. Okey, kita kuncikan dulu. Okey, kita kuncikan dulu. Masukkan dulu dia punya ni. Okey, once dah masuk je, ketat salah satu skru. Okey. Dah selamat. Okey. Okey. Tak perlu nak ketat sangat, okey. Sebab ni lori ni RC je, bukan lori yang betul-betul punya. Okey, tak perlu ketat sangat, bukan kita bawa pasir ke, bukan bawa batu ke. Ni melekat tak? Oops. Ni tricky. Bila dia start jatuh ni tricky. Ini baru tricky bila start jatuh ni. Okey. Okey, dah. Okey. So sekarang kita akan tutupkan balik. Betulkan balik mana yang ada terlari tu. Okey. Tu kita pasang balik antena dia. Okey. Ni antena dia penting ya. Antena dia penting. Supaya nak kenal balik jalan dia. Okey, dah siap. So, anda boleh tengok situ. Okey, so tayar pun nampak lebih smooth. Nampak. Okey, so sekarang kita akan cuba balik. Tengok macam mana. Okey ke tidak. Dengan dia punya yang baru ni. Okey. So semua sudah okey, kita akan tutup semula. Okey. Okey, dah siap semua, dah tutup elok semua. Kita test dulu. Okey, kita test dulu. Dah boleh corner. Smooth. Okey.
Okey. Okey. Test. Baru kita akan tutup semula. So nak tutup pun sama, ikut balik macam-macam cara kita buka tadi. Okey, make sure ni betul keluar. Ni dia punya antena ni. Okey. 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 Masuk. Okey, semua okey. Dah boleh corner semula. Okey. Dan kita akan tutup semula yang bahagian atas ni. Macam ni. Dan macam ni. Kemudian siap. Okey. Mudah saja tutup balik, tak masalah. Okey. Yang penting cara untuk tukar ni yang paling penting. Okey. Tukar guna gear yang betul. Okey, itu saja untuk pakcik DIY kali ni. So sekarang kita akan test, tengok dia punya tayar depan. Dah boleh bergerak dengan senang. Okey, sebab kita tukar speed tadi, sekarang dia lebih smooth. Sebabnya speed dia dah tak pecah, dah elok. Okey, so cost sangat murah untuk tukar sendiri. So better tukar sendiri je daripada apa, terpaksa beli baru dan sebagainya. Sebab lori ni pun elok lagi. Jadi samalah dengan alat kawalan. Jangan takut untuk buka. Okey, jangan takut untuk buka. So boleh buka saja. Nampak? Sama macam beli baru. So kenapa nak beli baru kalau boleh baiki kan? So selamat mencubalah kat rumah ya. Okey. Nanti jumpa lagi bersama dengan pakcik DIY. Pakcik akan tunjuk lagi banyak lagi benda lain yang kita sebenarnya boleh baiki sendiri saja. Tak perlu pun nak beli baru semua. Cuma beli spare part saja. Okey. Tengok. Okey je ni. Okey, selamat mencuba.